Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Dhani Syakim bin Muhammad Azali Umur saya 19 tahun Saya berasal daripada Negeri Sembilan uh, Sekarang saya belajar di IKM Johor Bahru Nombor pelajar saya ialah 333-471-2799 59 Saya dari program DED 2A Kursus yang khusus untuk Tugasan ni Ialah DOE 20062 Pengajian Malaysia dan pesyarah yang saya kasihi ialah Puan Syohana binti Sulaiman Untuk hari ini Saya ingin membentangkan Slide ni Page yang pertama Tentang tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah Mencerminkan kepelbagaian masyarakat Malaysia Okay. Pernyataan masalah. Pelajar dikehendaki menjalankan kajian lapangan bertajuk tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah mencerminkan kepelbagaian masyarakat Malaysia. Untuk objektif tugasan ini ialah untuk mengkaji bagaimana tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah mencerminkan kepelbagaian masyarakat dan menganalisis tadikan dekorasi perayaan mencerminkan kepelbagaian masyarakat. Uh, Okey. Untuk page yang kedua, slide ini uh, berkenaan tentang skop penyelidikan. Okey. Skop penyelidikan ni a uh, ialah pusat membeli belah di kawasan Johor Bahru. Okey. Uh, pada pada tarikh 25 1 2025 ialah perancangan perancangan kami uh, untuk membuat penyelidikan di pusat membeli belah lah, di kawasan Johor Bahru uh, pada ketika itu uh, pada ketika itu uh, tahun baru Cina Okay. Kami bergerak pada pukul 3.30 petang. Lokasi lokasi yang kami pilih untuk membuat penyelidikan uh, kerja lapangan kami ini di Angsana Johor Bahru Mall. Okay. Uh, pada ketika itu, uh, pemerhatian yang kami dapat ketika membuat penyelidikan di kawasan tersebut kami dapat lihat terdapat dekorasi hiasan Tahun Baru Cina Hiasan tersebut banyaknya yang lawa-lawa Yang baguslah Dan kami juga nampak ada terlihat tanglong yang digantung Terdapat banyak juga tanglong yang digantung Ada seperti tanglong warna merah, tanglong yang mempunyai cahaya macam-macam lah dan suasana dekat dekat angsana mall semuanya bertemakan berwarna merah okay. Uh, okay. untuk page yang ketiga berkenaan tentang temubual dan soal selidik Okey, uh, seperti yang anda semua dapat lihat, uh, saya telah menunjukkan uh, borang analisis data ni uh, terdapat lima soalan, lima soalan yang kami buat untuk memberikan pertanyaan. Pada pengunjung-pengunjung di angsana Johor Baru lah. Uh, setiap soalan ni uh, cuma pengunjung dapat memberikan pendapat setuju atau tidak setuju lah soalan ini. Uh, soalan ni kami uh, buat kami hasilkan dalam bentuk Google Form lah. Okay. Uh, kami telah menemu bual pengunjung di sana. Kami berjaya menemu bual lima orang pengunjung di Angsana Johor Bahru Mall. Semuanya terdiri daripada bangsa Melayu, bangsa Cina. Okay. Uh, semua pengunjung yang kami menemu bual memberikan memberi kerjasama yang baik dengan menjawab soalan kami mereka juga memberikan pendapat yang baik dan memberikan jawapan yang yang penuh dengan idea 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 yang menarik lah okay uh, kami juga dapat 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 juga uh, idea dari mereka dengan pendapat-pendapat mereka masing-masing lah. Okay. Uh, okay. Untuk page yang keempat berkenaan dengan analisis soal selidik. Okay. Di sini saya telah menunjukkan Carta uh, Uh, keseluruhan pengunjung yang kami temu ada yang memberikan pendapat yang setuju, ada yang memberikan pendapat yang tidak setuju. Okey. Pada soalan pertama ni, uh, kami menanyakan, adakah dekorasi kali ini menonjolkan pelbagai identiti rakyat yang unik di Malaysia? Okey. Uh, ada 5 lima, lima pengunjung yang menjawab setuju kesemuanya men, aa, memberikan pendapat setuju okey untuk soalan yang kedua kami menanyakan adakah pilihan warna mempengaruhi persepsi masyarakat tentang kepelbagaian rakyat di Malaysia okey di sini ad, aa, di sini Uh, tiga orang yang memberikan pendapat tidak setuju dan dua orang memberikan pendapat setuju. Okay. Untuk soalan yang ketiga, adakah simbol-simbol yang digunakan dalam perayaan menggambarkan keunikan budaya di Malaysia? Uh, pada soalan yang ketiga ni, uh, 60% carta PAI uh, menunjukkan setuju dan 40% selebihnya tidak setuju Okey. pada soalan nombor 4 adakah elemen tradisional dan moden dalam dekorasi mencerminkan keharmonian masyarakat di Malaysia kelima-lima responden memberikan pendapat yang sama iaitu setuju dan untuk soalan yang terakhir soalan nombor 5 adakah perpaduan kaum dapat dicapai melalui dekorasi yang disediakan uh, lima 55 pengunjung juga memberikan pendapat yang sama iaitu setuju a uh, okey untuk kesimpulan kesimpulan bagi tugasan yang pertama ni uh, saya ingin Uh, bercakap tentang nilai-nilai murni yang saya dapat untuk uh, membuat tugasan ni nilai murni seperti bekerjasama perlu adalah dalam diri ketika melakukan sesuatu kerja atau tugasan secara berkumpulan uh, sifat bekerjasama ni dapat menghasilkan tugasan yang berkualiti lah tugasan atau apa-apa kerja sekalipun ketika kita melakukan secara berkumpulan uh, nilai murni yang kedua sifat berdisiplin sifat berdisiplin ketika menyelesaikan tugasan merupakan nilai murni yang perlu diterapkan dalam diri masing-masing jika kita ada sifat berdisiplin Ketika melakukan kerja atau tugasan yang diberikan, kita dapat uh, melakukan setiap kerja atau tugasan tersebut dengan cepat, dengan cepat dan tempat dengan tepat masa lah yang ditetapkan. Uh, sifat berdisiplin ni uh, perlu ada supaya apa-apa uh, Cara yang kita lakukan uh, dapat memberikan uh, hasil yang baik. Uh, okay, dan dilemuni yang saya dapat uh, Untuk yang terakhir, hormat menghormati sifat ini juga penting dalam diri uh, agar kita dapat membina. Membina hubungan yang baiklah antara satu sama lain, tak kira tua atau muda. Uh, hormat menghormati ini dapat dapat melahirkan sifat saling bertolak ansur antara satu sama lain. Okay untuk uh, slide yang ini merupakan tugasan kedua saya yang berkenaan tentang aktiviti sambutan Hari Raya Aidilfitri melambangkan keharmonian masyarakat Malaysia. Okay. Tugasan ni berkenaan tentang sambutan Hari Raya Aidilfitri uh, yang diraihkan oleh umat Islam Hari Raya Adin Fitri uh, disambut pada bulan Syawal selepas daripada bulan Ramadan. Kami uh, selaku umat Islam perlu menunaikan uh, ibadah berpuasa selama sebulan. Uh, itu adalah kewajipan kami sebagai umat Islam. Uh, selepas merayakan, eh, selepas uh, melakukan ibadah puasa, kami akan merayakan uh, Hari Raya Aidilfitri Fitri selepas habisnya bulan puasa. Uh, pada hari pertama hari raya Aidilfitri selalunya kami akan solat uh, sunat raya Aidilfitri di masjid secara secara berjemaah uh, kami juga akan memakai pakaian yang kemas uh, tak kisah apa-apa pakaian Selalunya kami memakai baju raya Baju raya Adi Fitri okay. Uh, untuk aktiviti ini Persiapan menyambut Hari Raya Saya membuat ikatan samping uh, okay. Untuk slide yang seterusnya Berkenaan tentang aktiviti persiapan menyambut hari raya. Uh, kumpulan kami uh, bercadang untuk membuat ikatan samping bagi aktiviti persiapan menyambut hari raya. Okay. Uh, objektif kajian tentang tugasan kedua ni kami perlu mengenal pasti aktiviti utama yang dijalankan semasa hari raya Aidilfitri. Kedua, menganalisis kepentingan setiap aktiviti dalam membentuk keharmonian sosial. Ketiga, mengenal pasti nilai murni yang terkandung dalam sambutan hari raya Aidilfitri. Dan keempat, yang terakhir, menilai sejauh mana aktiviti ini masih diperhatikan dalam kalangan generasi muda okay. untuk uh, ikatan samping adalah salah satu juga bagi aktiviti persiapan untuk semua umat Islam terutamanya lelaki uh, untuk menyambut Hari Raya uh, kami Uh, selalunya memakai samping, bersertakan dengan baju Melayu. Uh, Aktiviti ini uh, tak kira untuk generasi muda ataupun orang-orang tua, uh, semuanya akan melakukan benda yang sama dengan memakai samping ke pada hari raya uh, sebab pakaian baju melayu berserta samping ialah pakaian tradisional untuk orang orang melayu uh, okey untuk uh, slide seterusnya berkenaan tentang jenis ikatan samping di sini Uh, saya menunjukkan empat jenis samping empat jenis ikatan samping saja uh, iaitu ikatan lingkup ikatan kembung ikatan dendang perantau dan ikatan pancung uh, ikatan lingkup ikatan samping untuk ikatan lingkup uh, kain sarung tu akan digulung ke atas dan dilingkupkan ke bahagian depan atau bahagian samping. Itu cara untuk membuat ikatan lingkup. Seperti yang anda dapat lihat di gambar sebelah kanan. Uh, itulah ikatan lingkup. Ikatan lingkup ni uh, ialah ikatan samping yang paling mudah antara empat jenis ikatan ni kata lingkup ni ramai orang yang membuat ramai orang biasa pakai menggunakan ikatan lingkup ni sebab senang kan okey untuk ikatan kedua iaitu ikatan kembung ikatan a uh, kembung ni cara dia ya uh, ialah kain sarung ditarik ke bahagian tengah atau tepi badan Kemudian diikat dan disimpulkan agar melekat di pinggang. Okey, gambar dia ada di sebelah kanan tu. Uh, ikatan kembung ni selalunya dipakai oleh mempelai lelaki dalam acara pernikahan mengikut adat Melayu. Okay. Uh, untuk ikatan yang ketiga ialah ikatan dendang perantau. Gaya ikatan ni ikatan samping ini biasa dipakai bersama baju Melayu ketika Raya ataupun acara formal uh, uh, orang juga uh, pada acara formal uh, mereka akan memakai baju Melayu berserta ikatan samping dendam perantau sambil mendendangkan lagu klasik seperti dendang perantau Sebab itulah nama dia Ikatan dendang perantau Dan ikatan yang keempat Ialah ikatan pancong Kain sarung Dililit di pinggang Dan sebelum sampai ke hujung kain Kain ini akan dipancung Iaitu kain ini disemat sambil Membiarkan hujung kain terkulai ke bawah. Uh, Okey. Untuk slide yang seterusnya, uh, saya memberikan, saya menunjukkan sunnah pada Hari Raya Adi Fitri. Uh, banyak sunnah-sunnah yang kita boleh lakukan pada Hari Raya Adi Fitri. Tapi saya hanya menunjuk satu sunnah saja yang berkenaan dengan tajuk yang saya buat ni ok untuk sunnah yang saya tunjukkan ni ialah memakai pakaian terbaik di pagi hari raya ok kita disunnahkan memakai pakaian yang terbaik yang kita ada aa uh, takisah pakai pakaian apa, apa pun macam saya selalunya Uh, pada hari raya tu Saya akan memakai baju melayu Berserta dengan samping uh, Untuk saya pergi solat Solat sunat hari raya Di masjid secara berjamaah uh, Saya akan uh, Memakai pakaian yang bersih Sebab itu sunnah Pakaian yang bersih Pakaian yang elok dan terutama sekali pakaian itu istilah menutup aurat uh, okay. terdapat juga sunnah-sunnah yang lain seperti pada hari raya pertama tu kita disunahkan untuk menjamah ataupun makan makanan sedikitlah sebelum kita pergi menunaikan solat sunat hari raya sebab uh, tujuan untuk bertujuan me, untuk menunjukkan a uh, iaitu pada hari tersebut ialah hari raya bukan hari pos bukan hari apa uh, puasa, setelah kita puasa selama sebulan uh, untuk kesimpulan bagi tugasan yang kedua ni Uh, saya akan nyatakan saya akan menunjukkan nilai-nilai murni yang dapat diterapkanlah dalam diri. Okey. Untuk nilai murni yang pertama yang saya dapat uh, ketika membuat samping ni ialah perlu ada kesabaran. Sebab saya faham uh, setiap ikatan samping yang kita lakukan ada yang senang ada yang susah uh, Nilai kesabaran ni perlu ada dalam diri tak kisahlah bukan bukan sahaja membuat ikatan samping bahawa uh, sabar yang melakukan apa-apa perkara tak kisahlah apa pun sekalipun yang kita akan lakukan dalam hidup kita ni Okay. Uh, nilai muni yang kedua Ialah Berdikari uh, Berdikari Untuk melakukan ikatan samping Dengan sendiri uh, Ikatan samping ni uh, Bukan Bukan nak kata Wajib untuk membuat sendiri Berdikari Tidak. Uh, Berdikari ni untuk kita menjadi mahir. Nah, ha, mendikari ini juga ha, akan membuatkan kita dapat belajar melakukan sesuatu perkara dengan sendirinya tanpa meminta bantuan orang lain. Okay. Nilai murni yang ketiga, yang terakhirlah, ha, saya dapat Jelah rajin berusaha. Okay. Rajin berusaha ni perlu ada dalam diri masing-masing ketika belajar sesuatu perkara aa, kerana jika kita rajin berusaha kita tidak akan gagal malah kita akan dapat membuahkan hasil yang cemerlang dalam apa-apa perkara yang kita lakukan